Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebulan dua ini, kita dibombat, kita dibanjir dengan perkataan Madani. Madani Malaysia, Malaysia Madani, dan Madani yang diperkenalkan oleh Anwar Ibrahim sama dengan Hadhari yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri Abdullah Badawi ataupun Pak Lah, same. Anwar ciplak Hadhari Pak Lah dan tukar namanya kepada Madani. But they both mean the same. Hadhari, Madani. Maksud dia atau terjemahan dia ialah civilized, modern, refined, dan civilized, modern, refined ataupun bertamadun ialah masyarakat yang advanced. Itu saja, an advanced society, civilized society, refined society. Dan it's nothing special, there's no magic. Dan Madani ini, masyarakat Madani ataupun masyarakat bertamadun dah diperkenalkan ataupun dah disebut oleh Anwar Ibrahim 40 tahun dulu. Masa dia mula-mula masuk UMNO dulu, dia dah cerita dah pasal masyarakat Madani. Dan Abdullah Badawi telah ambil konsep ni di dalam dia punya Islam Hadhari ataupun masyarakat Hadhari. Same thing. And it only means a modern society, civilized society, advanced society, satu masyarakat yang bertamadun dan progresif. That's all. And perkara ni tidak payah menjadi satu slogan ataupun satu konsep yang kononnya perkara baru. Oleh kerana memang mana-mana masyarakat pun, di mana-mana negara dalam dunia, mereka konsep mereka ataupun matlamat mereka, sasaran mereka ialah untuk menjadi a civilized and advanced and progressive society. It should be automatic. Bukan satu benda yang perlu kita berkempen, mengeluarkan slogan. It should be in our education system. Kalau education system ni kebelakangan, our education system ketinggalan zaman, sebagai contoh, education system Malaysia ni, which is not advanced, which is not progressive, which is backward. Kita tidak boleh mencapai masyarakat Madani atau masyarakat Hadhari sekiranya sistem pendidikan kita, education system kita ni membuat rakyat mundur, membuat rakyat backwards, membuat rakyat tidak advance atau progresif di dalam mentality kita. It all starts from the brain. It all starts from our mentality. If we are not being educated to be advanced or progressive or an open society, maka kita tidak akan mencapai masyarakat Madani atau masyarakat Hadhari, di mana mula dari Pak Lah dulu. Pak Lah sebagai Perdana Menteri telah memperkenalkan konsep ini yang diperkenalkan semula oleh Anwar Ibrahim cuma dengan tukar nama sahaja. McDonald's tukar nama kepada McD's. Tapi McDonald's, McD's tu tak ada beza. Change of name only. And setiap Perdana Menteri kita ada masa Mahathir dulu. Dia nak dia nak Malaysia ni menjadi negara macam negara membangun. Look east. Jadi Mahathir memperkenalkan konsep pandang ke timur. Sebab Mahathir nak kita menjadi technologically advanced. So kita kena emulate, kita kena ikut contoh Korea, Jepun, Taiwan dan sebagainya. Dan cuba menjadi one of the 4
Asian Tigers. Yang sebenar we were not one of the Asian Tigers. Diorang dok kata Malaysia was one of the 4. Tak ada. Malaysia was not an Asian Tiger. Mahathir nak Malaysia menjadi one of the 5 Asian Tigers. Tapi we did not succeed. Mahathir did not succeed. Then selepas Look East tu dah gagal, and then we had the Wawasan 2020, and then we had the Malaysian Incorporated. Banyak masa Mahathir 22 tahun Perdana Menteri. Jadi dia banyak masa untuk memperkenalkan macam-macam konsep. Malaysian Incorporated lah, Look East lah, dan macam-macam lagi. Wawasan 2020 tu yang juga telah gagal. 2020 has come and gone, and we are still backward. Kita tidak advance ataupun more advanced than Korea, Japan dan sebagainya. So, memperkenalkan konsep. Mahathir banyak. Mahathir, in fact, banyak konsep dia memperkenalkan dalam 22 tahun. Tapi semua gagal sebab mentaliti rakyat Malaysia, pendidikan education rakyat Malaysia ni membuat rakyat Malaysia ni backward, not advanced, not progressive, not modern. And it's a problem of the government. And of course, masa tu government maknanya UMNO lah. UMNO tidak boleh dikatakan bersungguh di dalam usaha nak mendidikkan rakyat Malaysia, terutama sekali orang Melayu, untuk menjadi satu civilized society, progressive society ataupun advanced society. Dia fokus banyak tentang ini haram, itu halal, ini boleh buat, yang itu tak boleh buat, ini boleh cakap, yang itu tak boleh cakap. Dalam advanced society macam di UK ni, kita bebas bercakap apa saja pun. Kita boleh timbulkan soalan, ada ke kitab Injil atau Bible tu betul-betul mari dari Tuhan ke, atau fake news, ataupun rekaan dari orang yang nak mengelirukan rakyat dan sebagainya. Kita tidak ditangkap lah, di-charge lah, dikutuk lah, ataupun death threat lah, macam kat Malaysia ni. Kalau kita mula menyoalkan kitab-kitab yang dipanggil kitab suci, baik kitab Injil ke, the New Testament of the Christians, Old Testament of the Jews, ataupun Quran of the Muslim. Tak boleh. Kita tak boleh nak tu. Kita tak boleh kaji, tak boleh nak debate, tak boleh nak soal. We cannot be advanced society sekiranya we are teaching rakyat Malaysia, kita beri pendidikan kepada rakyat Malaysia untuk jadi close-minded. We cannot be a close-minded progressive society. It's like being a virgin prostitute. There's no such thing as virgin prostitute. Kalau dah prostitute, tak virgin lah tu. So this is the problem. And after Mahathir punya macam-macam konsep baru, Pak Lah, and of course Najib had his One Malaysia, and then inilah itulah. Setiap Perdana Menteri ada konsep dia. And today Perdana Menteri yang ke-10 introduce dia punya konsep, which is actually turning the clock back. Yang sebenarnya kita ni ghostan ke belakang kepada era Abdullah Badawi, yang juga cuba. And one famous quote from Abdullah Badawi, saya masih ingat lagi. Malaysia is a country with first world infrastructure but third world mentality. Ini Abdullah Badawi kata. Malaysia is a country with first world, dunia pertama infrastructure, but third world mentality. Mentality dunia ketiga. That is very accurate description of Malaysia. Dan saya ingat sampai hari ni lagi ucapan Pak Lah tentang itu. And it is still the same. Zaman Pak Lah, zaman Najib, zaman Muhyiddin, zaman Ismail Sabri Yaakob, and now zaman Anwar Ibrahim. No change. And yang sebenarnya, this rot ataupun reput ni bermula zaman Mahathir, bermula 40 tahun dahulu, 40 years ago. And because it was not addressed, tidak diperbaiki, maka rakyat Malaysia today, baik orang Islam ke bukan Islam ke, Melayu ke bukan Melayu, they are all close-minded and not open-minded.
And the first thing we need to do untuk nak menjadi masyarakat Madani ke, masyarakat Hadhari ke, we must develop an open-minded society. Then, the progression, the modernization, barulah ianya akan datang, and dia akan datang automatic. Tak payah kita berkempen atau Perdana Menteri keluarkan slogan dan sebagainya. And they talk about, okay, ni Anwar bercakap tentang we have to kena buang yang all outdated punya konsep. Apa dia yang outdated konsep ni? Apa dia yang kita buat ni yang boleh dianggap sebagai ketinggalan zaman? Explain. Jangan cakap je kita kena buang semua konsep yang lama, old fashion konsep, dan kita kena mempertahankan konsep yang baru. Konsep apa dia? Explain. We need to know. What is this concept? Sebab you hanya cakap ada orang-orang tertentu yang telah buat jahat. Orang mana? Apa dia yang dia buat jahat? Be specific. Jangan very vague and then bercakap kiasan sebagainya. And tengok hari ni, bila orang mempertahankan Islam, dia orang tuduh kata ni orang ni menonggang Islam. Bila orang ni bercakap bahasa Islam sikit, dia kata ini tok lebay lah. Ini semua close-minded. So nak cakap bahasa Islam pun takut. Sebab kalau bercakap bahasa Islam, kena kutuk. Dan apabila mereka mempertahankan atau memperjuangkan political Islam, mereka dituduh macam-macam. Dituduh mengguna Islam lah, menonggang Islam lah, dan dituduh tok lebay lah dan macam-macam. There is such a thing called political Islam. Dan saya sure semua orang ni read this book, buy this book and read this book. Dia is not even 200 pages, 170, 180 muka surat. 2-3 hari you boleh habis buku tu. And this book is The Many Faces of Political Islam. Nah, the many faces of political Islam. Bermaknanya there is not just one type of political Islam. There are many types of political Islam. So you tak boleh nak kata Islam progresif ataupun Islam Taliban. Dua tu. No. You cannot just say there's progressive Islam ataupun liberal Islam and then there's Taliban Islam. Di antara dua. Black or white. Tidak. Political Islam is not black and white. Political Islam comes in many shades of grey. Mungkin some of you telah menonton movie 50 Shades of Grey. There may not be 50 shades of political Islam, but there's definitely more than 10 shades of political Islam. The many faces of political Islam. Kita boleh balik kepada the original political Islam. Madinah. The Madinah Society, which is where the word Madani comes from, incidentally. Kalau you nak tahu, Madinah was the birthplace of Islam Hadhari ataupun Islam Madani ataupun masyarakat Hadhari dan Madani. And basically it was to reinvent civilization. Di bawah the Madinah Society, Prophet Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam even did the Medina Constitution, tahu. Ada constitution dan dia ada perjanjian resmi di antara orang Islam dan orang bukan Islam. How do the Muslims treat the non-Muslims in an Islamic society, di dalam satu negara Islam ataupun di dalam a country which has Islam as its constitution. The constitution of Medina is the constitution of Islam. And what are the rights of non-Muslims in an Islamic country? Semua ni was done 1400 tahun dulu. When Nabi Muhammad created Darul Islam, the nation of Islam, and a constitution. The constitution of Medina was created even sebelum the Magna Carta was signed between King John
King John and the nobles, and di mana the constitutional monarchy was created dan sebagainya. And until today, actually, UK ni, Britain, tidak ada written constitution. Malaysia ada. We have a written constitution, Perlembagaan Malaysia. UK tak ada. Tapi constitution Malaysia ni, British yang create. Tapi diorang sendiri tak ada written constitution. But 1400 tahun dulu, 1400 years ago, Darul Islam of Medina, di mana Prophet Muhammad was head of government, they had a constitution, and they had a Madani or Hadhari punya concept. So it's a 1400 years old. It's not a new thing yang Anwar Ibrahim ni kononnya invented, or even Abdullah Badawi invented this Hadhari, Madani dan sebagainya. So the point is, Anwar ni nak impress dan confuse rakyat Malaysia. Kononnya he's introducing some new thing, some wonderful thing. It's a very old thing. Dan dia cuma bertukar nama. Over 1000 years nama ditukar. Dan Abdullah Badawi did the same thing with a different name. And Anwar is doing exactly what Abdullah Badawi buat dengan satu nama baru. That's all. And apa bezanya kalau kita ambil Najib punya Satu Malaysia. Najib Satu Malaysia, it was directed to a civilized society. A society of many races and many religions and many communities. Bermaknanya semua community ni di bawah satu payung. Tapi orang ni banyak fokus kepada satu MDB. They only talk about Najib's 1 MDB. They don't talk about Najib's 1 Malaysia or Satu Malaysia, which was also aimed at developing a civil society or masyarakat Madani or masyarakat Hadhari. So Anwar ni duk kelentong. He's trying to confuse and impress the rakyat. Macam, finally, Perdana Menteri yang ke-10 ni has introduced something new. Yang dia introduce tu cuma banyak nama. You can call it Hadhari ke, Madani ke, civilized society ke, modern society ke, progressive society ke, or masyarakat bertamadun. They all mean the same. Tapi selagi education system kita, sistem pendidikan kita tidak dirombak, tidak direform, and we teach our children to be closed-minded, not open-minded, maka all this, Madani ke, apa ke, akan in the end fail dan akan jadi sama dengan Mahathir punya konsep, Najib punya konsep, and all the different concepts dari Merdeka sampai sekarang. Now, yang penting ialah how do we develop a civilized, modern, open-minded, progressive society. Kalaulah politician kita ni backward, kalau dah politician kita ni, ahli politik kita ni close-minded, you will never get anything. Oleh kerana we are scared to open the minds of Malaysians. Kita takut kalau kita benar rakyat Malaysia, terutama sekali orang Islam, kalau kita benar mereka open-minded, nanti dia orang sesat, nanti dia orang murtad, nanti dia orang tinggalkan Islam. That's the price you pay. If you want Malaysia to be open-minded and progressive, you have to take the risk that some Muslims will leave Islam when they discover that they cannot be open-minded, they cannot be progressive, as long as they're still a Muslim. And this is the price we pay. And if we are not prepared to pay the price, then forget about it. Biarlah kita berterusan sekarang ni, masyarakat Malaysia, terutama sekali orang Melayu ni close-minded selama-lamanya, bermaknanya we will never be progressive. Assalamualaikum. Salam sejahtera.